Transport. Do also practice good personal hygiene by washing or sanitizing your hands frequently. 为了保护您的健康与安全，请在乘搭公共交通时。此外，请保持良好的个人卫生习惯，勤洗手或使用搓手液。Untuk melindungi kesehatan dan keselamatan Anda, tidak berbual antara satu sama lain atau menggunakan telefon bimbit Anda apabila menaiki pengangkutan awam. Dan juga menjaga kebersihan diri dengan kerap membasuh atau bersihkan tangan menggunakan cecair pembersih. பொதுப்போக்கு வரத்தில் பயணம் செய்யும் போது உங்கள் உடல் நலனையும் பாதுகாப்பையும் கருத்தில் கொண்டு கைபேசியில் அல்லது ஒருவருக்கொருவர் பேசுவதை தவிர்க்கவும். அதோடு உங்கள் கைகளை அடிக்கடி கழுவி அல்லது கை சுத்திகரிப்பானுடன் சுத்தம் செய்து தனிப்பட்ட சுகாதாரத்தை கடைபிடிக்கவும். Please do not leave your belongings unattended. If you see any suspicious looking person or article, please inform our staff.请保管好您的随身物件。若发现任何形迹可疑的人物或可疑物件，请通知我们的工作人员或拨999报警。Jangan tinggalkan barang Anda tanpa diawasi. Jika Anda ternampak orang atau barang yang mencurigakan, sila laporkan kepada kaki tangan kami atau hubungi 999.அன்பு கொண்டு உங்களது உடைமைகளை கவனிக்காமல் விட்டு செல்லாதீர்கள். சந்தேகத்திற்குரிய நபரை அல்லது பொருளை நீங்கள் கண்டால் எங்கள் ஊழியர்களிடம் தெரியப்படுத்துங்கள் அல்லது
9999 என்ற எண்ணில் காவல்துறையினரை அழையுங்கள். Thank you.
and remember to check in on your safe entry at train stations and bus interchanges. Do use the train scanner app and keep it active in the background, or use the train scanner token to help with contact tracing. 亲爱的乘客，请您戴上口罩，并且记得在出入地铁站和巴士转换站时使用 Safe Entry 登记，请您也开启和持续使用合力追踪手机应用，或者使用合力追踪便携器，以协助官兵疫情的追踪工作。Kepada para penumpang, sila pakai pelitup dan ingat untuk daftar masuk melalui safe entry di stesen-stesen kereta api dan pusat-pusat pertukaran bas. Gunakan aplikasi Trace Together dan kekalkan ia aktif di latar belakang atau gunakan token Trace Together bagi memudahkan pengesanan kontak. Anbar kepayanigali, dayang situ, rayin matru perintah nilayangali muka kawasan aniyangal. Safe entry mulut mungkal bergayai padiku seya diri kulungal. Trace Together செயலியை பதிவிறக்கம் செய்து அதனை இயக்க நிலையிலேயே வைத்திருங்கள் அல்லது Trace Together சாதனத்தை பயன்படுத்துங்கள் இது தொடர்புகளின் தடங்களை கண்டறிய உதவும் To protect your health and safety, please avoid talking to one another or on your mobile phones while on public transport. Do also practice good personal hygiene by washing or sanitizing your hands frequently. 为了保护您的健康与安全，请在乘搭公共交通时避免与他人交谈或通电话。此外，请保持良好的个人卫生习惯，勤洗手或使用搓手液。 Untuk melindungi kesehatan dan keselamatan Anda, tidak berbual antara satu sama lain atau menggunakan telefon bimbit Anda apabila menaiki pengangkutan awam. Dan juga menjaga kebersihan diri dengan kerap membasuh atau bersihkan tangan menggunakan cecair pembersih. Pokok-pokok berakhir tayangan sejuk pada, unggul udang nalangayun padagapayum kartil kondi, கைபேசியில் அல்லது ஒருவருக்கொருவர் பேசுவதை தவிர்க்கவும் அதோடு உங்கள் கைகளை அடிக்கடி கழுவி அல்லது கை சுத்திகரிப்பானுடன் சுத்தம் செய்து தனிப்பட்ட சுகாதாரத்தை கடைபிடிக்கவும் Jangan tinggalkan barang Anda tanpa diawasi.
Kanford Station exit too. Transport. Do also practice good personal hygiene by washing or sanitizing your hands frequently.
next stop, Emmaus Building.
Keppel one. Thank you.
Next stop, Kanford Police Headquarters. Interchange. Do you remember to take all of your personal belongings when alighting? If you see any suspicious article, report it to our bus captain. Travelers with seats in the car, let me know. The world will pass to the car, let me know. Team will see all the party go down. Check in on your safe entry and
train stations and bus interchanges. Do use the train scanner app and keep it active in the background, or use the train scanner token to help with contact tracing. 亲爱的乘客，请您戴上口罩，并且记得在出入地铁站和巴士转换站时使用 Safe Entry 登记。请您也开启和持续使用可以追踪手机应用仪器，以协助关闭疫情的追踪工作。Kepada para penumpang, sila pakai pelitup dan ingat untuk daftar masuk melalui safe entry di stesen-stesen kereta api dan pusat-pusat pertukaran bas. Gunakan aplikasi Trace Together dan kekalkan ia aktif di latar belakang atau gunakan token Trace Together bagi memudahkan pengesanan kontak. Anbar kepayangan. Tarik suhu, rail matru perintah nilai-nilai muka kawasan aniyanggal. Safe entry mulut muka berdiri pada kesehatan diri kukulunggal. To protect your health and safety, please avoid talking to one another or on your mobile phones while on public transport. Do also practice good personal hygiene by washing or sanitizing your hands frequently. 为了保护您的健康与安全，请在乘搭公共交通时交谈或通电话。此外，请保持良好的个人卫生习惯，勤洗手或使用搓手。Untuk melindungi kesehatan dan keselamatan Anda, tidak berbual antara satu sama lain atau menggunakan telefon bimbit Anda apabila menaiki pengangkutan awam. Dan juga menjaga kebersihan diri dengan kerap memasuk atau bersihkan tangan menggunakan air pembersih. Pokok-pokok kebarangan tayangan sejuk kode, mundur dan nalangani pada dapayu kartil kode, tali kisi anda berulang kelima kiri silahkan tarut-tarut. Adanya, mundur kaitanik adik-tarut kaliti, anda berulang suci dan pandan suktam sejde, Please do not leave your belongings unattended. If you see any suspicious looking person or article, please inform our staff. 请保管好您的随身物品。若发现任何不可疑的人物或可疑物品，请通知我们的工作人员。 火火九九九八。
are closing. Doors are closing. Doors are closing. Doors are closing.